Come on, Misha. Come on, Misha. Come on. Aku sebab coach kita janji 8-0. Aku match ni aku tak mau menaleh dah. Aku nak tengok gol 8 biji tu. Guys, kita jumpa lagi dekat Stadium Nasional Bukit Jalil. Eh, ada kau? Aku tak nampak. So, dia menyorok belakang aku. Aku macam tak perasan dia kat mana. So, Rose, hari ini misi hidup dan mati kita untuk Malaysia mengalahkan Chinese Taipei dengan jumlah jaringan yang besar. Logik tak logik? Aku nak kata logik tak logik tu tak pasti, tapi aku tahu sekarang ni KPG telah menurunkan play yang bagus. So aku yakin Malaysia mampu beri yang terbaik malam ni. Dia tak gentar, tak gentar. Ni jati diri kuat. Malam ni Malaysia menang 9-0. Wah. Orang kata jangan lebih-lebih ya. Kita orang Malaysia, kita percaya keajaiban, kita percaya kita boleh buat luar biasa. Tapi itulah, dah hujan dah. So kita harap padang yang semua sedia maklum, Stadium Bukit Jalil macam mana, harap hujan ni tak mengganggu lah. Tidak mengganggu keadaan padang sebab semalam, keadaan padang memang sangat cantik. Tapi kita tak pasti untuk hari ni lah. Tapi hujan-hujan pun tengok ramai yang datang. Ramai yang masih sayangkan Harimau Malaya, ramai yang masih percaya kita mampu buat keajaiban malam ni. So nak tak nak, prediction kau dulu, malam ni berapa? Prediction aku malam ni tak lebih, tak kurang 6-0 lah. 6-0. Kalau Oman kalahkan Kyrgyzstan 3-0, kita boleh layak. Betul. Okay, kalau aku pula, aku nak KPG tunaikan janji dia 8-0. Oi, aku takut sebenarnya. Tapi aku rasa logik 5-0 lah. 5-0 untuk Malaysia menang. Kalau tak menang pun, kita masih mampu untuk bersaing untuk kelayakan Piala Asia. So, kalau kita tak ready untuk Piala Dunia, kita terimalah hakikat. Betul. Masih ada Piala Asia kan? Betul, itu yang aku boleh katakan lah. So, apa-apa pun malam ni, aku harap stadium kita penuh. Sekarang aku tengok tadi dah 14,000. Wow. So, aku harap malam ni stadium kita penuh. Walaupun tak mencapai apa yang kita nak, 30,000 tu. Dan juga, kita tahu kalau malam ni Faizal Halim sihat, aku percaya dia akan jadi player yang akan lari keliling padang. So, untuk Faizal Halim, okay guys, kalau datang stadium bila Malaysia main, dia tak sah kalau tak nampak dia ni. Bron. Okay. Oh, memang tiap-tiap game ada eh? Okay, saya ni kalau tiap-tiap mana game ke di stadium, mana-mana lah. So sebenarnya baju ni kau ada berapa set? Baju Malaysia mungkin ada 3-4 helai. Okay, yang lain? Yang lain ada. Bila saya sedap mana fan pasukan Malaysia, pun kita pakai. Oh. Kita kena upgrade lain daripada lain. Kenapa kau mesti nak datang bila Malaysia lawan? Kenapa? Kenapa kau kena ada? Okay. Mabar dah tanya. Saya ni sebagai legend penyokong setia. Kau legend? Malaysia. Wey. Ni. Untuk Malaysia ni nak memberikan semangat. Menaikkan nama Malaysia. Semangatkan Malaysia. Walaupun pemain kita yang ada lemah ke, ada tak apa ke, kita akan cuba prestasi hebat yang seperti yang handal. Bila kau datang dekat fans tu kan, kau tengok apa reaksi dia orang dekat kau? Dia orang suka ke? Dia orang tak suka ke? Macam mana? Okey, dia orang datang ke saya ni bagi semangat. Abang Malaysia, penyokong Malaysia, semangat-semangat. Lepas tu semua nak bergambar, support saya pun beli kuaci, support saya beli headband. So, kau happy lah? Happy lah. Okay, tapi kau paling power, orang tahu kau ada pantun, ada kata-kata semangat, betul? Betul. Kau bagi yang paling power untuk malam ni. Satu, okay, satu, dua, tiga. Silakan. Asia hebat. Asia pahlawan. Asia handal. Malaysia buli. Harimau Melaya. Skuat harim belian. Skuat cakar belian. Pantang menyerah. Pantang bertemu. Pantang dijuba. Pantang nak dicabar. Kecuali pasukan Harimau Melaya. Pantang nak dicabar. Come on Malaysia, come on Malaysia, come on. Come on Malaysia, come on Malaysia, come on Malaysia. Stop it. Come on Malaysia, come on Malaysia, come on Malaysia. Boleh Malaysia, boleh. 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 I love you, Harimau Melaya. 2 jam kemudian. Okay. Okay, sebab dia legend, kita hargai dia, kita bagi free gift untuk hari ini. Okay, Bron. Okay, terima kasih. Yeah. Boleh.
nampak awak cantik lah kat sini. Nama siapa? Nama Azra. Azra, datang dengan kawan ke? Ha, sebab kawan-kawan. Okay, so Azra datang sini. Kenapa Azra datang? Okay, sekejap. Okay, kenapa Azra datang sini? Mesti nak tengok game Malaysia kan? So, siapa nak tengok main? Saya nak tengok Akhia Rashid. Akhia Rashid? Pembina Akhia mana? Pembina Akhia. Alright, so prediction malam ni? 5-0. 5-0? Tapi sebaiknya 6 atau 8 lah kan? Ya. Hari Mama Raya, kami selalu ada, walau di mana berada. Nama siapa ni? Syah. Syah, datang dari mana? Dari KLCC. Oh, okay, so datang sini nak tengok siapa yang main? Malaysia. Bukan, bukan! Siapa main? Kalau aku kan nak tengok Faisal Alim tapi dia tak ada kat malam ni, so maybe yang lain lah, mungkin Dominic ke yang besar ke, siapa lagi? Safawi. Okay. So malam ni prediction berapa yang nak tengok? Apa yang kita perlu memang 6-0 kena malam ni. Kata-kata semangat untuk pasukan Harimau Maya kalau mereka tidak dapat lepas ke next stage. Kalau tak dapat lepas ke next stage, tak apa, boleh cuba lagi sebab kita dah buat sehabis baik. Korang semua boleh. Go, go, go Harimau Maya! Guys, aku terharu bila tengok ada fan yang datang sanggup naik flight untuk tengok game. Abang, nama apa bang? Muhammad Afizuddin. Datang dari? Sarawak, Miri. Oi, Miri Sarawak! Semata-mata nak tengok game. Salute bang. Salute bang. Oi. Apa yang buatkan abang sanggup jauh-jauh datang untuk tengok game bang? Semata-mata demi Harimau Melaya. Semangat Harimau Melaya. Tapi ada semangat nak tengok ni tak? Syami Izzuan juga? Sami Juan insya-Allah nak tengok sebab dia asal Sarawak ya. Tapi bang, boleh katakanlah peluang kita ni tipis lah. Tapi kita percaya keajaiban boleh berlaku. Ramalan abang malam ni macam mana bang? 8-0. Woi, datang jauh-jauh kan? Mesti kena 8-0 kan? Apa yakin boleh? Kita boleh buat. Yakin walaupun tanpa Faisal Alim. Tak ada Faisal Alim, tak ada Arif Haiman. Ramai-ramai player Malaysia saya nak Faisal Alim. Oi, dia tak ada pula eh. Kalau dia ada, agak-agak keputusan kat Kyrgyzstan tu lain tak bang? Rasanya kita menang itu. Paling kurang pun 3-1. Tapi kalau malam ni kita 8-0, kita menang, layak ke pusingan ketiga, insyaAllah Faizal Alim dapat join yang next. Okay, abang. Faizal Alim pun memang follow page kita. Apa abang nak sampaikan? Player yang abang paling minat tu. Buat Faizal Alim, saya doakan dia supaya cepat sembuh dan macam sedia kalah. Tapi ada dapat menyarung jersey Harimau Melaya. Semangat dia ni aku suka lah. Memang tiap kali ada game Malaysia abang datang ke apa? Selalu datang. Memang naik flight untuk tengok bola? Kadang-kadang kalau tinggal, kalau duduk kat sini, kadang duduk Sarawak ke kadang duduk sini. Oh, kadang-kadang memang ada kat sini tengok lah. Jangan tak datang. Tapi kalau kat Sarawak tengok bola? Kalau dekat Sarawak. Sebab belum, ini tak ada team sangat kan? Belum pernah tengok tapi kalau dekat KL ni, kalau dekat Bukit Jalil ada the match, memang saya datang. Tak kisahlah Selangor ke JDT ke. Padu kalau bang. Ada meh dekat Bukit Jalil. Padu bang. Baik bang. Sebab semangat dia lain macam dari Sarawak, sempatan tengok bola, kita bagi free gift stiker dan juga baju untuk abang ni. Okey bang, cakap sikit bang. Terima kasih. Terima kasih Harimau Melaya, terima kasih atas pemberian ni. Guys, sekali hujan dah. So dah hujan, tak ada benda nak buat, kita buat apa Ros? Kita makan lah. Makan. Sebab apa dekat sini, kiri, kanan, depan, belakang semua penuh jual makanan tu tak? So kita orang pun triggered dengan makanan, so kita orang berhenti jap, makan. Sebenarnya aku dah cuba bertahan tau. Aku dah cuba bertahan tapi bau dia makin lama makin memanggil. Kena pula member sebelah kata lapar. Lapar. Kalah aku. Air sebaldi. Sebaldi weh. So kita harapkan ayam. Hujan cepat berhenti sebab kita yang penting nak tengok game best. Ha, memang lebat tengok 7
sikit hujan, tunjuk sikit hujan. And aku takut juga Padang, keadaan Padang tidak memberi kerjasama malam ni. So benda tu merisaukan kita and juga peminat-peminat yang datang ke stadium hari ni. Semalam kameraman kita dah tengok Padang cantik kan? Betul. Wah, hari ni tak nak lah kan? Kita pula pakai baju putih, kalau kena hujan takut seksi pula nanti. Harap-harap cepat berhenti eh. Adam datang daripada Johor. Wow. Johor jauh eh. Datang ni balik hari ke? Baru sampai ke? Stay sini ke sana? Gerak daripada Johor pagi tadi. Sampai sini dalam pukul 3 lebih. Lepas tu kan malam ni lepas game lepak sini. Lepas tu pagi esok balik Johor boleh lah. Bang, datang jauh-jauh ni nak tengok siapa yang main malam ni? Siapa yang main, kita tengok kita punya kesebelasan pun line up baru ni kan. Bagaimana, tak kisah siapa yang main. Yang penting kita nak menang, menang besar orang cakap. Supaya kita merit ke layak seterusnya lah. Sebenarnya kalau kita ikutkan, peluang kita tipis. Untuk mendapatkan 8-0 tu memang susah. Tapi prediction abang malam ni macam mana? Saya rasa mungkin strategi Kim Panggung akan lebih kepada menyerang lah. Mungkin menampakkan gol awal untuk menaikkan semangat pemain. Dan kita harapkan semua player malam ni boleh perform dengan terbaik lah untuk demi Malaysia. Alright. Last bang, kata-kata untuk pasukan skuad Harimau Malaya. Okay, kepada skuad Harimau Malaya, teruskan berjuang dan kita pemain ke-12 akan sentiasa di belakang anda semua. Sempoi punya anak hantu belum pindah. Sudah buat leceh, Taiwan pergi perambat keluar stadium. Dia bukan Dimas kat saya. Okey, Jo. Apa yang buat kau datang dari Penang semata-mata nak tengok game ni? Aku sebab coach kita janji 8-0. Boy. So aku match ni, aku tak mau menelih dah. Aku nak tengok gol 8 biji tu. Tapi kalau ikutlah player kita ramai tak ada. 8-0 tu logik tak untuk kita capai? 8 tu mungkin susah sikit lah, tapi 7 boleh. Sebab ada satu tim tu dia boleh kena 7. Tak mustahil Malaysia menang 7. Tapi yang fan Penang kan? Yes. Yang bangga tak tengok player-player Penang. Adik Rauk, pertama kali. Adik Rauk, Syamil Kuti dengan Sik Izan. Alhamdulillah. Itu adik main pun dia start juga. Harapnya ada impact lah player Penang untuk Malaysia kali ni. Haria Malaysia, Haria. Haria Malaysia? Yeah. Tapi adik nombor 9 tau. Oh, dek. Aku sebab tak ada orang pakai nombor 9 dekat dia. Alright, prediction kau malam ni. Kim Panggung jadi 8. Kau nak berapa? Aku kena percaya jaga Kim Panggung. Sebab baru ni Kim Panggung duduk belakang aku ya. So 8-0 Malaysia. Ya, Malaysia boleh. Harimau Malaya. Bang, jumpa lagi hari ni. Jumpa lagi. Ya, betul. Okey bang, abang datang jauh-jauh ni kan, walaupun taklah jauh mana kan. So malam ni abang nak tengok Malaysia menang berapa bang? Okey. Tak apalah, saya bagi 4-0 cukuplah. 4-0. Kalau 4-0. Kalau 4-0 tak mampu pergi ke next stage bang. Kita bagi double lagi. Double lagi ya, 8-0. Double lagi, tapi kena main kemaslah. Jangan sampai jangan apa gopoh kapah ke apa ke. Fokus depan kita gol tu, shoot. Ke mana ke arah yang kita hendak. Kemaslah mana. So bang, malam ni abang nak tengok player siapakah yang diturunkan first 11 bang? Yang Ada. Contohnya kalau saya harap Sergio Aguero turun. Lagi seorang siapa? Paulo Jose mesti ada. Dan penjaga gol memang first 11 sekarang ni dia mantap. Dia cekap serta tahu baca arah bola, Adrian Gani. Dia tangkas. Kalau boleh clean sheet lah. Itu. Yes. Okey bang, yang last baby kata-kata semangat untuk player-player skuad Harimau Malaya bang. Okey. Harimau Malaya boleh. Selamanya boleh. Kalau boleh kita teruskan perjuangan walaupun
dalam hujan yang lebat sekarang ni. Semangat tu mesti ada. Yeah. Semangat. Harimau Melayu boleh. Harimau Melayu boleh.